Pokoknya apakah cara solusinya? Bukankah lebih baik setiap satu diberi satu kawasan? Kerana kalau cakap milik saya dan awak, benar dan palsu siapa mengalah? Sekarang ni memang Israel dah diberi kawasan dia dan Palestin diberikan West Bank dan juga Gaza dengan kawalan daripada Israel masih. Maksudnya, walaupun dia bagi kawasan yang secoek tu, yang sikit tu dekat Gaza dengan West Bank, tapi masih lagi under control of Israel. Udara Israel kawal, air Israel kawal, even air yang bukan coastal tu je, air yang macam air yang masuk supply untuk kita guna harian tu pun, itu pun masih Israel kawal. Food supply pun masih lagi mereka kawal. Pekerjaan, citizenship, siapa yang berhak dapat kerakyatan Palestin pun masih Israel kawal. Jadi dia macam benda ni memang dah it's not happening, it's not working, you know. Jadi apa yang kita boleh pressure adalah buat adalah pressure kita punya government untuk sanction Israel. Dia benda ni telah terbukti berkesan untuk apartheid di South Africa. Jadi kita memang boleh suruh negara kita tak recognize Israel ni. Bila semua dah sanction, Israel ni nak deal dengan siapa? Kalau tak dapat semua pun, kalau majority sanction, memang it will work, kan? Dan sebagai rakyat biasa, kita boleh boycott secara berstrategi. Maksudnya, kita boycott brand-brand yang membantu ekonomi ataupun pengawalan oleh Israel ni kepada orang Palestin. Contohnya macam HP. Mereka bagi guna sistem mereka untuk kawal selia setiap pergerakan orang Palestin di West Bank especially. So sebab tu kita boycott HP. Kita boycott Puma. Sebab Puma, mereka taja pasukan bola sepak di Israel. Bola sepak, pada bola sepak ni dibina atas tanah milik rakyat Palestin yang dicuri. Lepas tu ada yang kena tembak pemain bola sepak daripada Palestin ni. So, sebab tu kita boycott Puma. Sebelum ni Nike. Nike yang sponsor dan Nike under pressure dia dah stop sponsoring. Sekarang Puma masih sponsor. Dan kalau orang rasa macam berkesan ke, siapa je yang nak peduli, syarikat-syarikat besar ni peduli ke orang boycott-boycott ni? G4S baru sahaja menghentikan mereka punya security system dekat Israel sebab being pressured by BDS, boycott the West Bank and sanction. So ini berkesan, kita kena buat sesuatu dan kita boleh buat sesuatu. So yep, that will be the answer.